Bantai badan. Ay bantai jadi nyulah hok deraja. Bata pam. Ay pasalat kabah. Ada singkot cho. Hai ke paninggir dia peti. Bu iya anai da beladung mga kadudung tem ramig. Pangapi lang kadudung. Bol, kusog di itlog nang buya. Ramig. Mata tahu jo. Tep tan dari tak uli alis pasang. Bang gigi kena kada kadun. Tapi kada kapet ah. Pikir. Ulah sapan tan lagi mudak lagi. Maaf, kawan aku tabu kesbah bulu nya nang kiknya. Lolok tuh kan nih. Bulu segutu. Nanti terang awal tak entat tak kurang. Main kita dapat terang. Tante di rumah. Pau. Pau. Angkanya pau. Ada mana kapal abang? Bante. Ah, ada lorok don. Kalau aku menambah tuh limu pak kindo. Yang tu yang apa tabok ini saya ini. Ay, kalau botak di mangkuk di kapur kita bu. Mantap. Ya. Mantap. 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 Mantap.